Lagi. Yang kau diam. Tiup. Tiup lilin. Tiup lilinnya. Tiup. Tiup lah. Lagi. Satu lagi. Lagi satu lagi. Yeay. Ini udah tujuh ya. Iya. Potong. Tunggu. Tunggu dulu. Ih, pasok teh panas, Bang. Tunggu. Iya, nyedek kok. Oke. Tengok apa, Jini? Tengok bapak. Bapak, potong bapak. Jangan, apa-apa. Ibi emban, apa-apa. Jangan.